Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Welcome back to my channel Faizal Gafi. Alright, hari ni kita ada sebiji beza yang kita akan buat pemasangan external ATF oil cooler. Okay, so kita akan buka bumper ni, kita akan masuk oil cooler. Alright, so ni antara bahan-bahan dia. Oil cooler jenis ni, dia bagi sekali dia punya kepala ni kan. Lepas tu dengan hose, hose oil cooler, nak tukar minyak gearbox, tukar filter sekali. Okey. Okay, kita buka dia punya minyak gearbox dia. Kita tengok minyak gearbox dia macam mana. Hitam guys, hitam. Kalau hitam ni biasanya dia terbakar panas. Okey, kita masuk oil cooler, kita tengok nanti macam mana minyak gearbox dia kan. Mesti stream merah lagi kan. Okay. Alright, so bumper kita dah buka. Okay, so nanti kita akan letak oil cooler dia kat belakang ni. Biasa kita sorok sikit kan. Macam ni lah, lebih kurang macam ni. Nanti kita akan buat bracket. Okay, bagi dia rapat sikit. Kalau macam ni macam menonjol sangat kan. Jadi kita letak belakang dia macam ni lah, tune sikit. Okay, buka filter. Alright, so kita dah siap pasang oil cooler. Okay, so kita dah buat bracket. Bracket atas ni dengan sini lah. So dia ngam guys, tak goyang. 16 tak goyang. Alright, so kita pasang dia punya kepala dia tu dengan hose. So kita ke lalu sini ya. Lalu sini hose tu masuk ke dalam ni. Lepas tu terus ke gearbox. Okay, so air cooler dah siap pasang. Lepas tu dia punya nipple dia ni, kita akan sambung hose sini ya. First sekali kita kena cabut lah hose oil cooler ni kan. Tak nampak tu. Kau nampak? Cabut yang untuk cooler tak payah. So yang ni cabut, ni dengan satu belakang ni cabut. Kita lalu hose tu lalu sini, dengan satu lagi lalu bawah ni. Jadi kita tengok. Okay, so kita dah siap pasang oil cooler dengan hose dia. Okay, so hose dia lalu sini, masuk celah ni. Ni pun sama juga, masuk celah ni. Okay, so hose dia pun tak ada kata nak stress kan. Okay, boleh main lagi, lembut lagi. Okay lah, jangan terlalu stress. So kita akan modify sikit lah cover yang ada angin ni. Kita akan potong sikit lah untuk laluan hose. Lepas tu hose dia lalu sini, dia pergi belakang tu lah kan. Dia masuk sini tu hose tu kan. Ni satu, ni satu hose tu. Okey, tahu cun. Dia tak ada, jangan stress sangat kan. Okey, biar ada free play sikit sebab enjin dia bergerak. Okey, lepas tu kita kena tengok lah pokok dia sentuh kat mana-mana. Jaga-jaga lah tu. Alright, mantap. Mantap lah. Cantik. Okay, dah siap. Okay, rumah dia pun cantik. Trim dah sikit rumah dia. Situ hos boleh lalu. Okey, so kita gambar dulu. Alright, kita dah siap. So kita dah start engine. Gega by 1.0. 1.0. 3 piston gega. Okey, lepas tu dah check leaking. Okey, tak ada leaking. Yang ni pun okey, tune. Okey. Tengok mah. Panas lah.
terasa lah dia punya panas hari ni kat sini. Ni tak jalan lagi, kalau jalan lalu panas. So host masuk sini. Cun guys. Wah. So itu pasang pasang bumper. Dari tadi main pun ya. Okay, so kita dah siap sepenuhnya. Host clip tu host ya. Host clip boleh pakai host clip asal. Panjang host anggaran 8 kaki ya. 8 kaki cun ya. Untuk oil cooler ni 8 kaki host panjang. Okay, host clip pakai balik. Kita tak pakai lah host clip yang jenis tu kan. Pakai balik yang asal sebab dia masuk host pun dah fit. Dia size 8mm, panjang 8 kaki. Ingat lah. Okay, so cun, tengok sini. Nampak. Biasanya dia awal-awal oil cooler, nama-nama jadi intercooler. Okay tak? Alright, so owner puas hati ya. Dah siap pasang oil cooler untuk beza. Balik, balik mana dia? Ombau. Ombau, balik ombau. Right, right. So jangan lupa like, share and comment YouTube Faizal Kapi channel. Nanti jumpa lagi di next episode. Assalamualaikum. Bye bye.